Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Timbalan Menteri. Dan tahniah juga kepada pihak kementerian yang telah buat penyelidikan untuk mengatasi gejala nyamuk Aedes ini. Cuma saya agak terkejut, dalam beberapa bulan yang lalu saya pergi ke Hospital Taiping. Hospital Taiping telah dilanda dengan serangan, iaitu ada yang sakit-sakit sana dilanda dengan kenanya penyakit yang melibatkan daripada nyamuk Aedes tadi. Jadi ini agak mengejutkan saya kerana berlaku di hospital dan terpaksa waktu itu di kuarantin sehingga saya sendiri nak pergi melawat pesakit tidak boleh. Tapi persoalan saya, apakah sebab perkara ini berlaku dan macam mana cara untuk supaya benda itu tidak berlaku di hospital, kerana ini menjatuhkan dari segi reputasi sebagai sebuah hospital. Terima kasih Tan Sri. Betul-betul penyakit bawaan penyamuk itu betul dia banyak. Aedes penyakit Aedes membawa penyakit denggi, chikungunya dan zika, dan nyamuk lain macam anopheles dia bawa penyakit malaria, ya. Tapi yang saya tak tahu apa yang dimasukkan oleh Yang Amat Bukit Gantang, tapi walaupun ini adalah dia ikut kawasan itu betul, kalau tidak waspada dalam hal kebersihan kawasan, maka dia nyamuk ini akan membiak, akan cepat membiak dan akan merebak cepatlah. Tuan-tuan, betul untuk saya untuk pengetahuan, bila kita spray, contohnya spray berbagai jenis spray, dalam masa 48 jam jumlah nyamuk yang akan masuk ke kawasan yang sama akan menjadi jumlahnya akan jadi sama dengan 48 jam sebelum spray. Mana kita spray, lepas dia mati nyamuk itu, tapi lepas 48 jam nyamuk yang lain masuk pula kawasan tu. Jadi kita kena kena jagalah, jaga dari segi pembiakan nyamuk ini, kebersihan kawasan kena jaga. Dan ini melibatkan semua pihak, betul, bukan hanya pihak kementerian ataupun pihak kerajaan tempatan, tetapi seluruh rakyat, seluruh setiap keluarga kena main peranan masing-masing untuk menjaga kebersihan kawasan masing-masing. Dan yang penting kita kena pasti ialah kawasan-kawasan lapang, betul, yang tak dijaga oleh siapa pun. Ini kawasan yang kita beri tumpuan, betul. Dalam hal ini kita, di Selangor contohnya, kita beri tumpuan kepada kawasan-kawasan yang yang tak dijaga oleh siapa-siapa pun, yang di kawasan lapang ataupun projek-projek ada infrastruktur ini, construction banyak pun boleh terdapat banyak kawasan-kawasan pembiakan nyamuk. Jadi maknanya prevention, mencegah daripada pembiakan nyamuk ini sangat-sangat penting, tuan-tuan, dan mestilah melibatkan seluruh masyarakat kita selain daripada agensi kerajaan, tuan-tuan. Masyarakat yang berhormat, sesi pertanyaan.